IKEA Batu Kawan, IKEA Penang. Saja ronda-ronda, tengok barang. Macam mana keadaan IKEA di Penang? Adakah sama macam kat KL? Bismillah. We're going to IKEA Batu Kawan. Siapa punya kerja lah ni? Tengok kita punya. Ya, kita nak try dia punya bola daging. Dan highway turun dekat Batu Kawan. Kita dah jauh. Kekosongan ada 100 petak. Ada beratok pun 100 petak. 1 petak macam biji. Beratok 20 minit. Dah sampai pintu ni. Sebulan dah ada buka. Sebulan ke 2 bulan? 2 bulan lah, bulan 3 kan. Ni orang tak ramai dah. Ramai juga.
Kita. Parking dalam dia besar. Dia ada family car park dengan single car park. Macam mana nak makan? Ada pun meatball tu. Sedap ni. Oh, ni sedap ni, pahuk ni. Dia nak makan tu. Dia nak makan ni. 喂，大姐，大姐。Nampak ke tu? Nampak ke tu?
Dia boleh tarik. Satu TV kan, dia boleh main game. Ni kalau yang ni okey lagi ni. Kalau orang datang dia kita boleh tidur 2 orang. Ibu muat ni bilik ni.